Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riyaduddin Al-Mustafa Billah Shah dan Raja Permaisuri Agong Tunku Haja Azizah Aminah Maimunah Iskandariah menimang dua cucunda baru-baru ini. Sebelum kita lanjutkan dengan topik bahagia ini, kepada anda yang belum lagi subscribe, apa kata anda subscribe dan tekan butang loceng untuk notifikasi video selanjutnya. Istana Negara dalam satu hantaran di Facebook rasmi berkata, kelahiran dua cucunda lelaki dan perempuan itu masing-masing lahir pada Isnin dan Rabu lalu. Tengku Noh Muhammad Shah Ibni Tengku Panglima Raja Tengku Amir Nasir diputerakan pada 31 Januari, manakala Tengku Alia Tengku Abu Bakar Ahmad pula pada 2 Februari. Tengku Noh Muhammad Shah merupakan ananda ketiga Tengku Panglima Raja Tengku Amir Nasir Ibrahim Shah dan Cikpan Panglima Puteri Suraya Afzan. Tengku Alia Nurlini pula merupakan ananda kedua Tengku Abu Bakar Ahmad dan Puteri Iman Afzan Al-Sultan Abdullah. Katanya menerusi hantaran itu hari ini, rata-rata pengguna media sosial menzahirkan ucapan sembah tahniah kepada Seri Paduka berdua dengan kurniaan dua cucunda tersebut.